Ya, Ivan Atikah di Angkasa Puri, terima kasih. Sesungguhnya cabaran yang menanti ataupun yang dihadapi oleh umat Islam bukan mudah untuk diatasi. Namun, tugas sukar itu menuntut atau menghendaki supaya setiap anggota masyarakat, khususnya umat Islam, untuk berusaha bersungguh-sungguh merealisasikannya. Dan ketika titah diraja sempena pembukaan perasmian Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 hari ini, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah bin Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menyeru agar umat Islam mengetepikan perbezaan. Ini sebenarnya penting kerana untuk menyatukan umat bagi mengatasi pelbagai cabaran dalam dunia yang sangat kompleks. There are many challenges facing us in this highly complex world we live in today. To me, the need for unity of our ummah, as well as to bring development to our communities, are the two most important ways to meet those challenges. I'm not going to pretend that the challenges facing us today are easy to solve. It is a daunting task which requires major undertaking by all of us. However, I believe this should not hinder us from our efforts towards our noble goals of achieving unity amongst our diverse but yet rich and vibrant communities. Menyampaikan titah diraja pada perasmian persidangan di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC, Yang di-Pertuan Agong yakin pentas dialog atau hiwar ialah platform terbaik dalam memperbetul persepsi negatif terhadap Islam selain menambah baik hubungan antara dunia Islam dengan negara-negara bukan Islam. Mengakui yang segala cabaran dihadapi umat Islam hari ini tidak mudah ditangani atau diselesaikan, baginda tidak mahu ia menjadi kekangan dalam menghentikan sebarang usaha berterusan ke arah penyatuan dalam mengembalikan kegemilangan tamadun Islam.